Tuan Yang di-Pertua Kementerian Dalam Negeri memandang serius berhubung kes-kes yang melibatkan jenayah penipuan atas talian yang meliputi pelbagai kategori seperti penipuan melalui telefon dan internet, log scam, pinjaman tidak wujud ataupun makau scam dan juga makau scam, sorry. Untuk maklumat dari Yang Berhormat, jumlah kes penipuan atas talian yang dilaporkan di seluruh negara bagi tahun 2018 adalah sebanyak 4,956 kes dengan melibatkan jumlah kerugian sebanyak 224,653,895 ringgit dan 18 sen. Manakala bagi tempoh Januari hingga Ogos 2019, sebanyak 3,533 kes direkodkan dengan jumlah kerugian sebanyak 186,227,122 ringgit dan 72 sen. Daripada jumlah kerugian yang dilaporkan bagi tahun 2019 tersebut, sebanyak 79,483 ringgit 843 dan 43 sen kerugian adalah melibatkan makau scam sahaja dengan 1,612 kes telah dilaporkan. Bagi mengekang jenayah penipuan atas talian ini daripada terus berleluasa, pelbagai usaha telah dijalankan oleh PDRM dalam mengekang sindiket penipuan seperti ini, termasuklah dengan meningkatkan penguatkuasaan undang-undang, pengoperasian, tangkapan dan seterusnya menjalankan pendakwaan ke atas mereka yang terlibat dalam penipuan ini. PDRM juga sering mengadakan taklimat, ceramah dan dialog kepada kakitangan kerajaan, swasta, syarikat-syarikat swasta, persatuan-persatuan, sekolah, universiti dan NGO-NGO mengenai modus operandi sindiket jenayah penipuan ini. Termasuk jugalah kadang-kadang Tuan Yang di-Pertua, PDRM ada mengajukan pameran-pameran di kompleks-kompleks membeli belah. Dan ini di antara usaha-usaha kita untuk memberikan pendidikan ataupun penerangan kepada orang awam agar jangan mudah terpedaya dengan sindiket dan penipuan ini. Selain itu juga Tuan Yang di-Pertua, kempen kesedaran juga dibuat melalui pameran-pameran di kompleks-kompleks yang telah saya sebutkan tadi. PDRM juga telah membangunkan satu portal untuk memudahkan masyarakat untuk menyemak nombor-nombor telefon sindiket dan akaun-akaun bank yang digunakan oleh sindiket dalam urusan pindahan uang mangsa ke dalam ke akaun sindiket yang boleh disemak melalui portal yang disediakan seperti http susah nak sebut ni ccid.rmp.gov.my/semakmul. Selain itu, satu akaun Facebook Cyber Crime Alert Royal Malaysia Police juga telah diwujudkan bagi berkongsi dan memberi amaran kepada orang ramai mengenai ancaman penipuan ataupun jenayah cyber. Ini dapat membantu orang awam dengan membuat semakan awal dan mengelak daripada menjadi mangsa penipuan. PDRM juga telah merubuhkan satu task force yang dinamakan Internet Banking Task Force Group yang terdiri daripada PDRM, syarikat-syarikat telekomunikasi serta institusi-institusi bank tempatan. Pada bulan Mac 2019, sebuah jawatan kuasa teknikal jenayah cyber yang terdiri daripada PDRM dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia juga telah ditubuhkan bagi membenteras jenayah penipuan ini. Sekian, terima kasih.